berlaku secara payah dan sukar untuk dielakkan juga, maka ia pun juga termasuk dalam perkara ataupun najis yang dimaafkan. Sebab itu ulama sebut, kalau di suatu tempat yang mana selalu ada burung pula selalu berak, burung merpati, dan keadaan untuk membasuhnya berkali-kali itu adalah sesuatu yang masyaqqah, yang payah, maka dengan syarat yang tertentu dimaafkan tahi burung tersebut, walaupun kita terpaksa memijaknya ketika melangkah pergi masuk ke dewan solat. Masjid yang kita sebut ni masjid, yang mana masjid itu penuh dengan tahi. Kalau basuh pun dia ada tahi lagi. Basuh pun dia tahi. Kalau kita nak buat macam mana? Nak pasang jaring. Mungkin di tempat kita boleh dibuat untuk pasang jaring dan sebagainya. Tapi ada sebahagian tempat yang sukar untuk mengelakkannya. Maka zarqut tuyur, iaitu tahi-tahi burung ini pun dimaafkan. Jadi dalam keadaan yang kalaulah dia ni bela anjing, rumah itu 3 tingkat, dan untuk dan kemudian lantainya pula daripada kayu. Jadi untuk membasuhnya 7 kali, kemudian salah satu daripadanya dengan tanah, dan mengumumi semua rumah tersebut airnya, maka ia adalah satu perkara yang masyaqqah. Maka dalam masalah tadi yang disebut al-kalbul mablul ni anjing yang badannya basah, yang telah berjalan, dia telah round satu tempat tu sehingga habis terkena dengan basahan tubuhnya, maka dalam kitab tersebut menyatakan ia dimaafkan kerana yang disebut ataupun yang diistilahkan dengan umumul balwa. Ya,